Assalamualaikum dan salam sejahtera Berita Mutakhir edisi pagi 23 Mei 2022. Terima kasih luangkan masa anda bersama Sabah Hits Online TV. Saya Syazena Azman. Kita teruskan ke tajuk utama. Yusof Shah sertai UMNO, Kerajaan Sabah beri kerjasama penuh kes pegawai terima rasuah. Yuran masuk Taman Pulau di Sabah akan dinaikkan. Keunikan budaya dan adat resam rakyat berbilang kaum dan budaya yang wujud di Sabah ini adalah aset yang paling penting, kata Ketua Menteri yang amat berhormat, Datuk Seri Panglima Haji HJJ Haji Nor. Menurut Ketua Menteri itu, Pesta Keamatan pada tahun ini akan terus memberi inspirasi dan kekuatan kepada semua untuk memperkasakan lagi semangat perpaduan serta memastikan kestabilan, keamanan dan kemakmuran rakyat dan negara, khususnya negeri Sabah, turut terpelihara. Sabah telah memutuskan untuk menerima semula Ahli Dewan Undangan Negeri Sidrumain, Dato' Dr. Yusuf Yaakob ke parti itu. Menurut Dato' Seri Panglima Bong Mukhtar Adin, selain Dr. Yusuf, beberapa bekas ahli daripada Parti Warisan Sabah termasuk bekas ketua-ketua penerangan warisan di lima bahagian turut sama memasuki UMNO. Tambah beliau, keputusan itu berdasarkan polisi parti yang sentiasa bersikap terbuka untuk menerima sesiapa sahaja. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas menghadiri rumah terbuka ADUN Sidrumain itu di sini pada kemarin. Program Tens Mothers They Work A Bridge telah diadakan di Perdana Park Tanjung Aru pada kemarin. Program tersebut telah dirasmikan oleh isteri Ketua Menteri Sabah yang amat berbahagia, Datin Seri Panglima Haja Julia Salak, merangkap Yang di-Pertua Mutiara JRS serta diiringi oleh ahli-ahli Mutiara JRS. Seramai 5 orang sukarelawan telah menyertai acara cukur rambut untuk menyokong program Mothers They Work A Bridge pada pagi itu. Yang berbakat di luar sana, kami di Sabah Hits kini sedang mencari seorang penyampai berita yang fasih berbahasa Melayu, berminat dalam bidang kewartawanan. Serlahkan bakat Anda di Sabah Hits Online TV. Mungkin Anda adalah yang kami cari. Untuk maklumat lanjut, boleh menghubungi kami terus ke nomor yang tertera. Jangan malu, jangan segan, tunjukkan bakat sebenar Anda. Saya Rabi Kalibau, Sabah Hits Online TV. 94 juta telah dirampas. Masih berjuang bagi mengenai penyelesaian isu kedatangan tanpa izin. Susulan tangkapan pegawai kanan sebuah jabatan kerajaan negeri yang didakwa terlibat dalam melindungi aktiviti pemalsuan pengisytiharan cukai jualan minyak sawit mentah, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Safar Untung telah mengeluarkan arahan kepada Kementerian Kewangan Negeri untuk meneliti dan menambah baik sistem dan prosedur yang boleh membuka ruang dan peluang aktiviti pemalsuan pengisytiharan cukai jualan. Yuran kemasukan ke Taman dan Pulau di bawah pengurusan Taman-Taman Sabah TTS akan dinaikkan dalam masa terdekat. Pengarah TTS Dr. Mark Larin Lakim berkata, yuran kemasukan ke Taman dan Pulau di bawah TTS tidak pernah disemak secara menyeluruh sejak 20 tahun lalu. Jadi sudah tiba masanya untuk kadar yuran ini disemak semula. Kadar kenaikan yuran itu akan diumumkan oleh Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato' Jaffri Arifin dalam masa terdekat. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK akan menaik taraf jabatan pejalan kaki di Taman Tun Fort Stephen Bukit Padang di sini. Demikian menurut Mayor Kota Kinabalu, Dato' Nor Liza Awang Alip dalam satu kenyataan pada kemarin. Kenyataan itu adalah merujuk kepada gambar kemudian rekreasi yang ditularkan melalui aduan pengunjung taman tersebut berkaitan jabatan pejalan kaki yang telah usang di media sosial baru-baru ini. Susulan perkara itu, akses ke jabatan perkenaan telah ditutup kepada awam dan bakal digantikan dengan jabatan baru. Hai kepada yang berbakat di luar sana, kami di Sabah Hits kini sedang mencari seorang penyampai berita yang fasih berbahasa Melayu, berminat dalam bidang kewartawanan. Serlahkan bakat Anda di Sabah Hits Online TV. Mungkin Anda adalah yang kami cari.
Untuk maklumat lanjut, boleh menghubungi kami terus ke nomor yang tertera. Jangan malu, jangan segan, tunjukkan bakat sebenar Anda. Saya Rabi Kalibau, Sabah Hits Online TV. 94 juta telah dirampas. Masih perjuangan bagi nilai penyelesaian isu kedatangan tanpa izin. Bertemu kembali. Seorang lelaki berusia 32 tahun cedera parah manakala 7 orang lagi selamat dalam kemalangan melibatkan 3 buah kenderaan di Jalan Raya Kampung Kesapang di sini pada kemarin. Menurut Pusat Gerakan Operasi Bomba Sabah, mangsa yang cedera parah itu merupakan pemandu kereta jenis Proton Saga yang terlibat dalam kemalangan. Manakala 2 kenderaan lagi ialah sebuah Ford Ranger yang dinaiki oleh 3 orang dan sebuah Isuzu D-Max dinaiki 4 orang. Mangsa yang tersepit dalam Proton Saga berjaya dikeluarkan oleh pasukan bomba dan diberikan rawatan awal oleh pasukan EMRS bomba dan seterusnya dihantar ke hospital menggunakan jeneral EMRS untuk mendapatkan rawatan lanjut. Sekian sahaja edisi pagi di Sabah Hits Online TV. Pantas sahih dan tepat, saya Syazena Azman. Assalamualaikum dan salam sejahtera.